Hello everyone, Kanti Kon. Nang kita tua bina rap sesuatu. Anda game na dah ode, cuma pun ni dah cuy bagi pegen mo. Dah kampun ada tadi injok. Di burung sajok ni bo, bagan sajok. Ada bagan apa? Apa lagi bo? Oh ni tengah. Dah apa lagi mana? Tahu burung utinok besar mana? Tahu, tahu sampai sepuluh minare. Nah, tahu kemana yang iba? Eh, ni pun nasi ramalan. Kau ramalan nanti kah? Ah, dengar tak? Kau dah tak? Nah, itu nana macam ni bu. Niat bu. Ramalan ni, orang jenjok. Jaga ramah ini wah. Merekin, jen pagi bukan ramuah. Pukre, eh kisah, eh kisah, eh kisah dong cem pukre. Cidong jah. Ini alam lah cium kala. Benda ini pun mesti kau betul sih nak tengok tengok apa. Yang awak sedang makan siapa yang ah? Cakap telinga mu. Buat apa nak minyak? Yang apa cakap? Abang hari kita abang susuk abang oi. Bisa bersih apa cakap? Tak bersih abang tangan. Gwi bisa langgit kau lagi tokcok, longen tangsum tangsum, hey, ne yara, merah kan drap, drap tu dong tak kebaik. Cok ni ba, tak awak saya bingat, ati ni mah, ya. บ่ทิ้งเอ้ยชีรู้จักเจ็บชีมันเชื่อตรงกันไหมชีรู้นะชีรู้ไหนเด้ยังไงล่ะเด็กคนดับเบิลมั้งดับเบิลชีดับเบิลมั้งนะเอ้ยเราบอกน้องน้ำจ้าไม่ได้เกณฑ์ Tahu burung ni ahli ko itu pun baik kan? Minul ko tak mengena dal de. Ya, maba Easter tak mero. Mana de? Easter mandi na kamu keberang. Pit macam na? Kamu keberang tak mengena ro? Iya, tahu yang yuk. Nasib yang yang ibu, mana? Tadi apa bila video yang hot jengah mana? Macam kamnya cerongo, tunjuk jengah deh, hot nak tak? Nasib mung, nasib kena semua apa nak sih na? Kadang kena semua mereka kena mu, apa hot nak semua semua jengah ni mana? Tahu pet hot ku jengah? Nak apa? Tahu jatuh kat lagen? Tahu hot happy genok? Video yang ku mana deh continue kat genok selanti? Mana pet? Salo cang, dia faktor watna jatuh kagin. Mu, nasi mung like atau subscribe orang kaimna tak cakap dengan bomo. Ada bagan orang orang ni bagan dia orang blog nasi mung nama sokot kagin. Mu, ada dia aku nama ngan, bener. Sokah, senyap pelan sokot. Pangai sejak aku dah senyap pelan. Nasi mung nama sokin. Iya, mu, iya. Mereka ni belum setelah injok. Hai niat nama, nasib mesti kena ibu ni, iya anba. Ia rakan mu, sini, palu mu. Hei, cukup tau, mu bagian. Ali, juga Ali, dia sambut cok. Yang ko, WhatsApp terbaik tu mungkin. Nace, dan de, apa de? Hei, senang mu. Yang sini apa mu? Di mana ya de? Tepunannya cok. Nibni tara tu mungkin ini yang mah, yang di kiri yang yuk, nyata pun mah, bangun je, alam la, biga betul biga tu kan, mama tu kan, migi ke bete, ni orang, bangun je lah, apa le, arah mim habis tak, bangi, seljengan macam orang, plus am tu cok. Matakin,
이거 삼은 데까랑 거 야우 오 스탠드 우리 족 빠이 진짜 아 다데 아 오나빙 족 이거 뭐 아 다오 바간 오게녹 바간은 코 임나 아니야 숭이 때 보면 이 바간은 코 다 예혼 야 리코 니가 리야 리코 이게 리코 옹는 게 이게 아슴아슴 막나이 봐 오나나 봐 비얼은 달만 김은 좀아 그거랑아 작봉선 오늘 그나 작보 작독선 온 게 그거대 뭐 안 진절도 더 봐 그냥 뭐 안아대는 아도 나미 줘 안 그디 비디오 보들 보 동자니 만 안데 만 듣게 이게 뭐나 안디는 안이야 가는 그대 아디는 돈 통하게 넣네 나 희망 아니 비디오 니건 특히 짱이 비디오 니건 심망 심망 컴퓨터 나타스카 바로 안나 아니 친구 나 심닥 작 빠시나 제거데 아 남고 미 아 비디오 컴 나 심이 비디오 컴 신나다 아니 미 친구 서브스크라이브 카이 바로 벨 아이템 코 스티피 나 심도 나 보고 제거데 아니 이 뱅크 비디오 컴 나 심망 신나다 만긴 뭐 아니 그 사나가나 미텔라